panggil mereka. Allah Akbar. Astagfirullahaladzim. Mari. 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 Tolong mari. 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 Tolong mari. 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 Suaranya di sini. Sini. Allahumma salli Muhammad. Bang Ian. Malah di sini orang. Allah. Kenapa Bang Ian? Allah, kotor ya Allah. Ya Allah, ya Allah Bang Ian. Air minum, Adi. Air minum, ada air minum. Boleh. Astagfirullah. Punya mana Pati? Ya Allah. Mati Bang Heri. Allahumma salli Muhammad. Bang Adi.